adalah segala-galanya. Apa tak ada masuk? New PDP, dead on network connection. Operation is a go! Kau masuk. Dah masuk, siang. Tiba kau bilang eh. Nak MSR tadi? Naik atas! Bodoh-bodoh, Riri! Aku nak tu bos eh. Tak nak. Nak tak ada. Elite aku. Kalau tak malu. Abi dia pergi sombong. Aku boleh lawan. Alamak, hilang weapon aku. Eh, kau pun pakai pistol eh? Kau dah kau duit! Bodoh mah tak ada maruah, sial. Tak apalah. Okay. Ini betul lagi tak ada maruah pada aku. Babi ya ni. Kau merah lagi Nat. Nasib lah. Ni kalau kalah aku nak kapus juga tau. Okay. Ni kalau kapus bukan dia mati siap kan di movie tu. Baru pistol lah. Nampak lah aku tengok mahu mendek sibuk. Sakit aku tengok. Tak lepas eh, pi. Habis je, pi. Double kill. Main apa dia buat? Macam kori. Sel. Double kill. Kau gelap apa pasal kau mok? Diam lah! Cash SA everything. Tau fikir siapa. Aku complete player. Make it eh. Tak. Laju nyeri kau spam pistol ni. Tak. Laju siap kau spam. Makua.
serius ah. Otak ke? Lagi tu sial. Tekan je lah. Ambil kata kau. Double kill. Berapa kali saya nak hit. Entah lah sukses. Hei kau lagi kaya bodoh. Ultra kill. Headshot. Nice. Para de vamos con tu voz. Excellent. Cash. Yeah, baby, yeah. Wow. Tak malah lari. Halo. Takut malu kalah. Tak ada. Wow. Wow. Sial lah. Sama lelaki ke? Apa tu? Wah. Dia start mati bot. Dia start mati bot. Ah shit.